Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita akan menyelesaikan latihan muka surat 82. Okey, penyelesaian bermasalah. Baiklah, kita kutip dulu maklumat iaitu gaji tahunan Cik Sata 60,500. Manakala isterinya 55,000. Okey, catatkan pada maklumat. Okey, kemudian bahagian individu untuk pelepasan Encik Sata ialah 9,000. Kita ambil daripada jadual. Okey, gaya hidup 2,000, masih tidak lebih had 2,500. 4,000 untuk insurans hayat yang tidak lebih had 7,000. Manakala untuk insurans perubatan 2,540 yang masih kurang daripada had 3,000. Okey, so kita tolaklah jumlah pendapatan tadi. Tolakkan dengan semua pelepasan. So kita dapat pendapatan bercukai 42,960. Okey, baik. Sekarang kita lihat jadual muka surat 79 untuk kita tengok cukai dasar. Okey, muka surat 79 buku hitam 42,960 terletak pada julat 35,001 hingga 50,000. Jadi 35,000 yang pertama ialah RM600. So ini datang RM600 daripada jadual tersebut. Okay. Cukai atas baki dikenakan selepas 35,000 pertama. Yang lebih-lebih baki tu kena darabkan dengan kadar 8%. Ada pada jadual muka surat 79. Okey, so saya buat jalan kira kat sini lah. 42,960 tolak 35,000 tadi baki dia. Darab 8%, saya dapat RM636.80. Jadi saya letak dekat sini. Kemudian rebate cukai, iaitu sama ada bayar zakat ataupun ada pelepasan. Dia ada dua jenis je. Zakat ataupun pelepasan pengecualian daripada untuk pendapatan yang kurang daripada 32,000. Okey, pendapatan yang kurang daripada, bukan 32,000, kurang daripada 35,000. Okey, so dia dapat rebate cukai 400. Patutnya lah kalau dia kurang pendapatan dia daripada 35,000, dia akan dapat rebate cukai 400. Tapi kat sini pendapatan dia lebih. Okey, lebih 35,000. So, kita tak ada rebate cukai lah untuk Encik Sata. Okey, baiklah. Sekarang, untuk cukai pendapatan yang perlu dibayar, cukai dasar tambah cukai atas baki, tolak rebate cukai. So, kita dapat RM1,236.80. Okey, sekarang dah boleh kira kan untuk isteri dia kan? Okey, berapa isteri dia punya individu? Pelepasan untuk individu, 9,000. Okey, ada kat sini 3,300 gaya hidup lebih had 2,500. Jadi tak boleh letak 3,300 ni. Kita kena letak 2,500. Okey, kemudian insurans hayat had dia 7,000. Okey, dia 6,500, tak lebih had lagi. So kita letak 6,500. Manakala insurans perubatan 2,500 masih tak lebih had. Okey, so kita dapat macam tu lah. Baiklah, sekarang kita kirakan Kita kirakan 55,000 tolak 9,000 tolak 2,500 tolak 6,500 tolak 2,500. So kita dapat 34,500. Okey, 34,500. Jadi pendapatan bercukai dia kurang daripada 35,000. Kurang daripada 35,000 dapat rebate cukai 400. Okey, dapat rebate cukai 400. So kat sini kita boleh letak rebate 400.
Okey, tolak 400 Baik, sekarang kita kira cukai dasar 34,500. Kita lihat muka surat 79. Okey, di manakah julat dia berada? Iaitu pada 20,001 hingga 35,000. Okey, so 20,000 yang pertama dikira sebagai RM150. Saya harap awak nampaklah bila awak rujuk jadual muka surat 79. Okey, cukai atas baki. Cukai atas baki kita kena kira lah. Okey, kita kena kira. Okey, baik. Kita kira sekarang. Iaitu tadi cukai atas baki 34,500. Kita tolakkan dengan 20,000 yang pertama. Okey, kita darabkan dengan 3%. Mana saya dapat kadar 3%? Kita kena lihat jadual muka surat 79. Buku hitam So, kita tolak 34,500 tolak 2,000. RM20,000 tolak 20,000. So, kita dapat 14,500. Okey, darab 3 bagi 100. Okey, terdapat RM435. Okey, RM435. Okey, so kita letak sinilah 435. Okey, sekarang cukai pendapatan yang perlu dibayar. Okey, cukai pendapatan yang perlu dibayar. Tambahlah cukai atas baki campur dengan cukai dasar tadi. Okey, lepas tu tolak dengan rebate cukai. So, kita dapat berapa tu? 150 tambah 435. Okey, tolak 400. Tolak 400. So, kita dapat cukai isteri dia ialah RM185. Okey. Jadi ada beza sikit kan? Baik, untuk taksiran cukai bersama, kita kena tambah jumlah pendapatan kedua-dua, suami dan isteri. Kita akan dapat 60,500 tambah 55,000. Okey, kita dapat 115,500. Okey, so individu kena tambahlah dua-dua ni. Okey, kita kena tolak RM 18,000. Okey, 9,000 tambah 9,000. Kemudian gaya hidup mesti tidak lebih 2,500. Bila kita campur dua-dua ni lebih kan? So, kita ambil 2,500 je lah. Tolak 2,500. Okey, insurans hayat pun sama. Nampaknya lebih ni. Lebih daripada 7,000. So, kita tak boleh ambil yang tu. Kita ambil 7,000. Begitu juga dengan insurans perubatan. Kita ambil had dia 3,000. Sebab dua-dua bila kita campur tu banyak jadi dia. So, pendapatan bercukai. Ni awak tolak lah semua. Okey, kita kira. Kita akan dapat 115,500 tolak 18,000 tolak 2,500 tolak 7,000 tolak 3,000. So, ada 85,000. Pendapatan bercukainya ialah 85,000. Okey, cukai dasar kita nak tengok. Rujuk jadual muka surat 79. Di manakah 85,000 terletak? Iaitu pada 70,001 hingga 100,000. So, 70,000 yang pertama ialah 4,600. Kita ambil
4,600. Okey, cukai atas baki awak kena tolak lah iaitu 85,000 tolak 70,000 yang pertama darab dengan kadarnya ialah 21%. Okey, terkira. Tolak. Okey, kita darab 21%. So, kita dapat 3,150. Okey, cukai atas baki 3,150. So, rebat cukai dia dapat tak? Tak dapat lah sebab lebih 35,000 pendapatan bercukai dia. So, kita dash lah. Dash. Okey, cukai pendapatan yang perlu dibayar. Tambahlah cukai dasar tambah cukai atas baki. Patutnya tolak rebate cukai sebab rebate cukai tak ada. Tak ada nak tolak apa-apalah. 4,600 tambah 3,150. So, cukai yang perlu dibayar ialah RM 7,750. Okey. Untuk soalan yang last sekali, suruh nyatakan, jelaskan sistem cukai taksiran yang lebih sesuai. Kalau awak, yang mana lebih sesuai? Awak nak bayar yang murah ke yang mahal? Mestilah awak nak bayar yang murah kan? Okey, so yang mana lebih sesuai? Sistem cukai, taksiran cukai berasingan. Kenapa? Sebab lebih murah. Kerana nilai cukai pendapatan yang perlu dibayar lebih murah ataupun lebih rendah. Okey. Baik, itu tentang cukai pendapatan. Okey, kita habiskan topik ni kepada cukai jualan dan perkhidmatan Okey. Yang ni patutnya semalam tapi tak apalah. Ni contoh saya bagi, Encik Safi'i menyewa sebuah bilik di Hotel Selesa dengan harga RM240 untuk 1 malam. Tapi dia menginap 2 malam. 2 malam. So, jumlah semua sekali ialah RM840. Tapi ada kadar cukai perkhidmatan 6%. So, awak kena kira lah 6% darab dengan 2 malam punya harga tadi. Saya dapat RM28.80. Itu kadar cukai. Kalau dia tanya berapa jumlah semua sekali yang perlu dibayar, maksudnya tadi jumlah RM480 tadi tambahkan dengan cukai dia tadilah. So dapatlah jumlah dia. Kalau jumlah kalau dia tanya jumlah yang perlu dibayar. Okey, kalau dia tanyalah. Maknanya, tapi soalan yang saya bagi ni tak ada. Dia cuma nak kadar cukai, hitung cukai je. Okey, 480 tambah. Inilah jumlah yang awak kena bayar. Jumlah sebenar kiraan berapa malam tu dengan cukai yang awak kena bayar. Okey? Harap awak faham tu. Fahamkan soalan lah. Dia nak apa Baik, itu saja untuk hari ni. Selamat menjawab muka surat 82. Fahamkan? Kemudian, fahamkan ya? Okey. Kemudian, hitung cukai jualan dan perkhidmatan untuk muka surat 86 hingga 87. Okey, 86 hingga 87. Baiklah, itu saja hari ini. Sekian, terima kasih.